Kau so, nak ke pergi lawatan dengan kawan-kawan Waalaikumsalam Haa, baru balik masjid ni Nak tunggu kawan lagi Lawatan pun best je, Alhamdulillah, semua okey Haa, ni, Mak dah bagi tahu Tadi, Mak ada tengok satu iklan uh, Untuk kamu masuk sekolah agama di kata satu nanti Haa, Mak dah isi dah lah online tadi Uish, cepat je Mak isi Adi ingat Adi nak masuk SMPA lah Mak ramai kawan-kawan Adi minta dekat situ SMKA apa tu nama dia? Adi tak ingat lah Tak lah, yang mak isi tu sekolah agama uh, SSBKA SS... Uh, SPBK ke elok? Lah. Haa betul Ayah kamu kata tu ha, SABK Haa itu Alah, Mak Adi nak masuk SMKA SMK, -A. SMK -A dengan SPK tu lain-lain tau Ada beza dia Lah, iya ke? Mak ingat Kau ada nama sekolah agama tu? kau mesti rasa senang tak? Ha, ketika kalian pun mengalami situasinya sama seperti tadi tu. Apa beza di antara SMKA dan juga SABK? Kurikulum dini dan kurikulum tahfiz. Jadi ada banyak beza-beza yang perlu untuk kita perhatikan. Jadi untuk tahu dengan lebih lanjut, kita perhatikan penerangan yang akan diketakan sebentar nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Lufia Hanani sebagai pembentang anda pada hari ini bersama sahabat saya Abdul Hadi. Kami akan membentangkan sebuah topik yang sangat penting tentang kepelbagaian sistem pendidikan Islam di Malaysia. Ha, topik ini sangat penting dan menarik. Kenapa? Kerana ramai lagi orang di luar sana yang masih tak tahu apa beza antara sekolah-sekolah agama ...dan apa beza-beza kurikulum dalam setiap sekolah agama tersebut. Okay, jadi dalam uh, pembentangan ini, kami akan mengupas yang pertama... ...tentang epistemologi pendidikan Islam... ...bagaimana ilmu agama dipadukan dengan ilmu duniawi... ...untuk melahirkan insan yang seimbang. Kedua, kami akan membincangkan tentang evolusi institusi... ...daripada sistem pondok zaman dahulu... ...hinggalah sistem pendidikan Islam masa kini. Kemudian, kami juga akan uh, mengupas tentang kurikulum dini dan kurikulum tahfiz di sekolah-sekolah dan akhir sekali kami akan membincangkan tentang cabaran kepelbagaian sistem pendidikan Islam dan strategi untuk menambah baik sistem pendidikan Islam masa kini. Jadi, kita lihat kepada slide seterusnya. Baiklah, pertama sekali saya akan memberikan dahulu pengenalan dan rangka kasar tentang apa itu sistem pendidikan Islam di Malaysia. Okey, yang pertama, ia sebenarnya merupakan hasil integrasi antara tradisi ilmu Islam dengan realiti sosiopolitik tempatan. Kita okay, tradisi ilmu Islam ini sebenarnya berasal daripada sistem pondok, sistem madrasah dan pengaruh ulama di Pertimu Tengah. Jadi, daripada pengaruh luar itulah uh, disesuaikan kepada konteks masyarakat Melayu di Malaysia. Okey, kemudian Uh, sistem pendidikan Islam di Malaysia juga sebenarnya berfungsi sebagai benteng pertahanan budaya dan intelektual Sejak daripada zaman penjajahan lagi okay, Di mana ketika British datang ke tanah Melayu Mereka memperkenalkan sekolah vernacular, sekolah sekular dan bermacam-macam lagi Jadi ketika inilah pondok dan madrasah menjadi benteng untuk mempertahankan identiti masyarakat Melayu Islam okay, Yang ketiga ia menjadi pemangkin kebangkitan ilmu yang menyepadukan ilmu duniawi dan ukhrawi. Okay, ilmu duniawi ni seperti uh, ilmu sains, ilmu matematik dan ilmu geografi telah diintegrasikan dalam ilmu agama ketika sejak daripada zaman um, gerakan islah lagi yang saya akan bentangkan uh, dalam slide yang akan datang. Okay. Dan yang keempat adalah Manifestasi kepelbagaian kontemporari kini telah wujud sekolah menengah kebangsaan agama SMKA, sekolah aliran kelas aliran agama KAA dan juga sekolah agama bantuan kerajaan. Baiklah kita akan mulakan dengan evolusi pendidikan Islam iaitu sistem pondok sejak daripada tradisional sehinggalah institusi formal sebenarnya sistem pondok ni telah ada di tanah Melayu sejak dari abad ke-14 lagi yang dibawa oleh pedagang Arab dan pedagang India yang datang untuk berdagang di tanah Melayu. Okey, pada ketika ini pendidikan masih tidak formal dan dijalankan di masjid, di surau dan di rumah-rumah ulama sahaja. Okey, kemudian pada abad ke-19 berlakulah era institusi pondok Kelantan yang dikenali sebagai Serambi Mekah. Okey, pada ketika ini Uh, sistem pondok telah uh, Menjadi semakin tersusun dengan adanya Tok guru yang terkenal Dan pondok-pondok uh, pelajar dibina sekitar Rumah uh, tok guru tersebut Kemudian Ia juga menjadi pusat ilmu agama okay, Dalam kurikulumnya Ada ilmu alat iaitu Nahu dan saraf, ada ilmu akidah Ilmu fiqh mazhab syafi'i Dan ilmu tasawuf Dan pada ketika ini Sekolah pondok menjadi pusat komuniti yang melahirkan ulama-ulama tempatan yang berperanan untuk menyampaikan pula ilmu agama kepada masyarakat. Dan pada ketika ini um, ramai pelajar-pelajar pondok yang pergi ke Timur Tengah untuk menuntut ilmu dan kembali untuk menyampaikan kepada masyarakat. Okay, kemudian pada abad yang ke-20 pula ber, uh, berlakunya sebuah pembaharuan yang dibawa oleh Gerakan Islah yang mengatakan um, dipengaruhi oleh tokoh-tokoh reform reformasi dan seperti Jamaluddin Al-Afghani, Muhammad Abduh dan Rashid Rida. Okay. Gerakan istilah ini menekankan pengajian agama yang lebih rasional, menolak taklid buta dan menggalakkan isytihad. Okay. Dan mereka juga menggabungkan ilmu agama dan ilmu moden seperti matematik, ilmu sains, teknologi dan sebagainya. Baiklah, kita masuk pula kepada kepelbagaian aliran perdana memenuhi aspirasi umat. Okay, apa maksud istilah ini? Okey, maksudnya sistem pendidikan perdana di Malaysia cuba untuk memenuhi keperluan masyarakat dengan menyediakan pelbagai pilihan aliran pendidikan. Okay, Kebagian ini termasuklah sekolah harian biasa di kelas aliran agama, ada sekolah agama bantuan kerajaan dan sekolah menengah kebangsaan agama. Okay, jadi, kenapa kita bina banyak sekolah di Malaysia? Tujuannya adalah untuk memberi peluang kepada ibu bapa dan pelajar untuk memilih bentuk pendidikan Islam yang sesuai dengan aspirasi mereka. Okay, sama ada nak uh, sistem pendidikan yang lebih tradisional yang lebih integrasi ataupun moden. Okay, kesannya pendidikan Islam tidak lagi eksklusif kepada pelajar pondok atau pelajar madrasah saja, tetapi menjadi sebahagian kepada Uh, sistem pendidikan nasional kita akan masuk kepada sekolah menengah kebangsaan agama. Okay, kenapa SMKA ditubuhkan adalah untuk uh, melahirkan generasi profesional muslim yang berlandaskan agama. Esensi ini mempunyai ciri-ciri unik di mana ia menggabungkan kurikulum akademik kebangsaan seperti sains, teknologi, matematik dan kurikulum agama Islam yang mendalam. Matlamat utama penubuhan SMK ini sebenarnya adalah untuk melahirkan teknokrat, saintis, doktor, jurutera serta profesional lain yang berpegang teguh pada nilai Islam. Okay. di samping nak juga melahirkan kepimpinan Muslim yang mampu bersaing di peringkat global. Okay. impak daripada modal pendidikan ini adalah ia bertindak sebagai jambatan antara pendidikan agama dan pembangunan negara. Okay, kita berjaya membentuk identiti entiti modern yang progresif tanpa mengesahkan akar agama mereka. Okay, kemudian kita masuk kepada sekolah SADQ dan CAA. Okay, slide ini dia merangkumi dua modul penting iaitu kelas aliran agama dan sekolah agama bantuan kerajaan. Okay, kelas aliran agama ini dia ada mana? Dia ada di sekolah hari biasa pun sekolah kebangsaan. Tujuan dia untuk memberi akses kepada pelajar yang ingin mendalami ilmu agama tanpa perlu berpindah ke sekolah khusus. Okay, CAA ni dia menawarkan kurikulum agama Islam yang meliputi macam Al-Quran, uh, Hadis, Fiqh dan Tauhid. Tapi pelajar masih ikuti kurikulum kebahasaan macam sains dan matematik. Okay. Pendemokrasian ni membuka peluang luas kepada semua pelajar dan menjadikan pendidikan Islam ni lagi inklusif. Sehingga dia boleh lahirkan pelajar yang seimbang antara ilmu agama dan akademik moden. Okay. Terusnya, Sekolah Agama Bantuan Kerajaan pula ini sebenarnya adalah sebuah model integrasi Yang lahir daripada Penyatuan Sekolah Agama Negeri Atau Sekolah Agama Rakyat dengan KPM okay, Tujuan dia adalah untuk menyatukan sistem pendidikan agama tradisional Dengan sistem kebangsaan Serta uh, tujuan dia juga nak beri bantuan kewangan Guru dan perikulum yang lebih tersusun pada sekolah-sekolah ini okay, Antara kelebihan model ini juga adalah sekolah agama rakyat ataupun sekolah agama negeri mendapat sokongan penuh kerajaan sementara kurikulum agama tetap dikekalkan dan okay, bukan sekadar dikekalkan diselaraskan pula dengan standard kebangsaan okay, hal ini dia untuk memperkukuh pendidikan Islam dengan standard nasional dan menjamin kelangsungan sekolah agama tradisional dalam sistem model Okey, so kesimpulannya apa? Kesimpulannya ketiga-tiga aliran SMKA ke KAA ke SABK ke menunjukkan transformasi pendidikan Islam di Malaysia daripada sistem tradisional kepada sistem moden yang inklusif, bersepadu dan berorientasikan pengunilan. Baik, uh, terima kasih kepada Saudari Lutfiah atas perbentangan yang baik sebentar tadi. Saya Abdul Hadi bin Muhammad Darus akan menyambung pembentangan kita berkaitan tentang kepelbagaian sistem pendidikan Islam di Malaysia. Dan jika sebelum ini Saudari Lufiah telah menerangkan tentang kepelbagaian sekolah yang berada di Malaysia, kita ada SMKA, Sekolah Menengah Kebangsaan Agama, kita ada Sekolah Agama Bantuan Kebangsaan, SABK dan sebagainya. Jadi sekarang kita lihat kepada fokus kurikulum pendidikan Islam itu sendiri. Jadi sebelum kita pergi dengan lebih lanjut, perlu untuk kita fahami dulu asas pendidikan Islam di Malaysia ini berdiri di atas apa? Ha, jadi ini yang menarik ini sebenarnya. Setelah daripada analisis kami, kami mendapati bahawa sistem pendidikan Islam kita di Malaysia ini kita berasas kepada epistemologi Imam Al-Ghazali. Pertama sekali kita tahu apa itu epistemologi. Epistemologi adalah salah satu cabang falsafah yang membincangkan tentang ilmu. Dari mana ilmu itu datang contohnya. Adakah ilmu itu sahih? Bagaimana kita ingin praktikkan ilmu tersebut? Ini semua perkara-perkara yang dibincangkan di dalam epistemologi satu so perkara. Baik. Jadi Imam Al-Ghazali, beliau telah mengemukakan tentang satu idea mengenai kesepaduan antara naqli dan juga akli naqli iaitu wahyu akli iaitu akal kita sendiri jadi melalui idea Imam Al-Ghazali ini maka lahirlah kita kata secara umum secara umum kurikulum pendidikan Islam kita di Malaysia jadi sekarang kita ingin menyepadukan antara ilmu wahyu dan juga ilmu ilmu akal maka kita akan melahirkan insan yang sempurna atau kita sebut sebagai insan kamil ha, jadi sistem pendidikan kita sekarang kita ada KSSM ha, manakala ASSM ini adalah kita berteujuan untuk melahirkan hamba Allah atau kita kata khalifah yang seimbang dari sudut jasmani, emosi, rohani, intelek, sosial dan sebagainya atau kita ringkaskan sebagai jeris. ada Adapun kita kata paksi epistemologi ini sebagaimana setelah saya sebutkan sebentar tadi kita mengiktiraf wahyu sebagai sumber ilmu tertinggi dan dalam pada masa yang sama kita meraihkan peranan akan untuk memahami dan juga mengistimewakan sesuatu hukum ha, jadi fokus kita kata pedagogi contemporary pada hari ini kita memfokuskan kepada penerapan kemahiran abad ke-21 ataupun dan juga kemahiran berfikir aras tinggi iaitu taksonomi belum tiga aras yang tertinggi iaitu menilai, menganalisis dan juga men mencipta. Ada pun kemahiran abad ke-21 kita lebih fokuskan kepada murid itu sendiri sebagai pusat pembelajaran. jadi macam mana integrasi sistem pendidikan Islam kita ingin meraihkan dua perkara ini. Kehebat dan juga kemahiran abad ke-21. Jadi kita lihat kepada slide kita yang seterusnya. Baik, sekarang kita lihat pula kepada kurikulum dini dan kurikulum tafiz di mana kedua-dua kurikulum ini kita anggap ini sebagai satu ajakan signifikan dalam kita memperkasakan pendidikan agama di Malaysia. Jadi sebagaimana yang kita tahu, dini ini lebih berfokus kepada pengajian kitab-kitab turas. Ada pun tafiz adalah pembelajaran tentang Al-Quran. Jadi kedua-duanya mula diantiraf secara rasmi ataupun mula diperkenalkan oleh KPM pada tahun 2012 yang mana diperkenalkan pula oleh raja-raja pada tahun 2013 dan kemudian telah diaplikasikan di sekolah-sekolah di yang terpilih sama ada di SKKL ataupun di SABK. Jadi penting untuk kita tahu bahawa sebagaimana kita tahu sistem kurikulum kita kata secara tidak rasmi lah ataupun tidak formal di tanah Melayu suatu ketika dulu lebih berfokuskan kepada sistem pengajian pondok. Jadi atas sebab itu lahirnya kurikulum ini inti kurikulum dini ini kita kata untuk menyelaraskan ha, itu kita kata tujuan kenapa dicipta dini dan tahfiz ni adalah kita kata dari sudut penyelarasannya adalah untuk kita menggabungkan di antara kurikulum agama tradisional dan juga struktur kurikulum kebangsaan ha, jadi kita faham bahawa melalui dini okay, pelajar akan belajar ilmu syariah contoh dan dalam pada masa sama mereka juga akan belajar ilmu-ilmu yang terkandung di dalam kurikulum kebangsaan, kita bahasa Melayu, bahasa Inggeris, matematik dan sebagainya. Jadi mereka tidak akan ketinggalan dan apa kesan kedua-dua kurikulum ini 4 jangka panjang ni ialah kita akan melahirkan graduan-graduan yang pakar dalam bidang agama yang maaf, pasal Al-Quran dan sebagainya yang kita kata berkemampuan untuk pergi ke luar negara contohnya Al-Azhar Madinah Morocco dan sebagainya ha, jadi itulah kita kata pentingnya kurikulum kedua-dua kurikulum ini kita kata untuk menyokong ekosistem pendidikan agama dan pendidikan bahasa Arab di negara kita ha, sebab pun bahasa Arab sebab melalui kurikulum dini, pelajar akan mempelajari ilmu agama secara 100% di dalam bahasa Arab. Nah, kita akan lihat kepada slide yang seterusnya. Baik, sekarang kita lihat satu persatu. Pertama kita lihat kurikulum bersepadu dini yang mana kita melihat bahawa bahasa pengantar dalam pembelajaran kurikulum bersepadu dini ini ialah sepenuhnya di dalam bahasa Arab. Kerana apa? Kerana kurikulum ini bertujuan untuk menyediakan kita kata laluan kesinambungan ilmu terus ke Universiti Al-Azhar dan di bawah kurikulum bersepadu dini ini terdapat banyak kita kata kepelbagaian pecahan-pecahan yang pelbagai lah contohnya kita ada dini di peringkat menengah rendah kita ada dini di peringkat menengah atas kemudian kita ada dini di peringkat staf ha, jadi secara umum mereka akan mempelajari subjek-subjek seperti Usuluddin dan kita tahu kita Usuluddin ni berkaitan tentang kita kata kepercayaan, tauhid, tafsir, hadis dan sebagainya ada peserta dalam bidang syariah kita, kita belajar tentang fiqh, perundangan, perkohakan dan sebagainya dan mereka juga ada subjek khusus dalam Bahasa Arab itu Lurah Arabiyah Mu'asirah yang mana berbeza dengan kurikulum Bahasa Arab standard di sekolah-sekolah biasa ha, jadi kurikulum Lurah Arabiyah Mu'asirah ataupun kita sebut juga sebagai LAB ini lebih detail dan lebih mendalam pengajiannya ha, jadi kurikulum bersepadu ini ni yang mana dipakai di sekolah-sekolah SABK, sekolah menengah agama dan sebagainya jadi bertujuan untuk kita kata melahirkan agamawan yang betul-betul pakar dalam bidang agama melalui kuasa bahasa Arab yang, yang mantap. Okay, baik tu dini. Ada pun tahfiz, kurikulum bersepadu tahfiz ataupun kita juga sebut sebagai KBT. Ha, KBT ni dia pada kita kata melahirkan penghafaz Al-Quran 30 juzul dan benda, benda yang sama mereka ini juga profesional dalam bidang kita kata sains dan sebagainya. Dan penting juga untuk kita tahu KBT juga terbahagi kepada beberapa pecahan antaranya tahfiz model ulul albab, temua. Dan saya juga merupakan keluaran daripada temuan sendiri. Kena ada juga syahadah ulia ulia albab yang diamalkan di salah sebuah sekolah ITS di Terengganu. Ha, jadi melalui saya ambil salah satu contoh itu Timua. Masakan pengalaman saya sendiri. Timua dalam Timua ini kita akan mempelajari dua perkara. Yang pertama kita akan mengalami satu proses menghafaz Al-Quran ataupun subjek yang kita sebut sebagai Hifzul Quran yang mana pelajar akan menghafaz 30 juzul. Yang kedua pelajar akan mempelajari tentang Maharat Al-Quran belajar akan belajar tentang ilmu-ilmu al-Quran akan mengaji tentang resaf, akan mengaji tentang qiraat akan mengaji tentang ilmu-ilmu tajwid dan semuanya dalam bahasa Arab ha, jadi penting untuk kita faham apa matlamat dari KBT ini KBT ini ingin melahirkan profesional al-huffaz profesional yang menghafaz al-Quran yang pakar dengan al-Quran tapi dalam masa yang sama tidak meninggalkan dunia ha, jadi ini secara ringkas kita boleh faham tentang matlamat dini dan juga matlamat kurikulum sepadu tafiz. Jini ingin melahirkan agamawan yang hebat, ada pun tafiz ingin melahirkan profesional hufaz yang boleh menyebabkan kepada negara pada suatu masa yang akan pada suatu masa yang akan datang. Dan kalau kita melihat kepada permintaan dan kita kata prestasi sekolah-sekolah yang ada sistem ini contohnya kita lihat SMK e Krian, Yang SMK Ikrian e ni telah mengamalkan kita kata program Timur ini dari tahun 2015. Dan kita lihat impaknya selepas daripada lima ke enam tahun kita lihat grade SPM semakin meningkat, sahabat semakin meningkat dan sehingga akhirnya mencapai nombor satu dalam kalangan sekolah-sekolah SMKA di seluruh negara. Ha, jadi kita lihat impaknya kepada pelajar-pelajar di situ yang mengamalkan sistem kurikulum bersepadu Tafis atau mungkin juga sebagai TIMWA Baik, sebagaimana yang kita tahu dalam mana-mana sistem dan apa-apa jua perkara yang kita lakukan pasti akan ada cabaran. Dan apabila kita memperkenalkan nilai kurikulum dini, Tafis dan sebagainya akan ada cabaran-cabaran yang kita perlu hadapi. Antaranya ialah dari sudut dualisme pendidikan. Apa yang dimaksudkan dengan dualisme pendidikan? Dualisme pendidikan adalah kita kata satu pemikiran yang menganggap bahawa ilmu-ilmu akademik adalah ilmu dunia. Kita belajar sains, kita belajar matematik, kita belajar kimia, kita belajar fizik. Ini semua ilmu dunia. Tak ada kaitan dengan akhirat. Ada pun ilmu akhirat, ada ilmu-ilmu kata dengan agama, belajar Quran, belajar hadis, oh inilah ilmu akhirat. Ini kita tak nampi. Itu memang ilmu akhirat. Tapi ada kedua-duanya bergerak secara berasingan? Tidak. Kedua-duanya bergerak secara bercantum. Kedua-duanya perlu bergerak se sekali. Ilmu akademik membawa kepada ilmu ilmu akhirat. Ilmu akhirat atau kita kata ilmu agama menjadi panduan kepada kehidupan kita di dunia. Kedua-duanya saling melengkapi. Jadi inilah satu cabaran kepada kita bagaimana kita ingin melahirkan satu pemikiran khususnya dalam murid-murid kita dan umumnya kepada masyarakat kita bagaimana kita ingin mengintegrasikan di antara kedua-dua ilmu ini supaya kedua-duanya saling melengkapi. Lepas tu kita lihat adanya kurikulum bersepadu tahfiz untuk kita melahirkan profesional, orang yang belajar ilmu dunia, belajar sains, belajar fizik, belajar bio, tapi dalam pada masa yang sama, seorang menghafaz Al-Quran boleh menjadi bimbingan, boleh menjadi panduan dalam kehidupan. Jadi ini yang kita ini yang kita inginkan. Dan seterusnya ialah kita kata halangan pedagogi dalam dalam bahasa Arab. Ya, dan kita perlu menerima hakikat bahawa ada ya, dalam kalangan murid-murid kita bahkan sebahagian guru kita kata masih lagi mengalami kita kata kekurangan dari sudut kita kata kemahiran bahasa Arab. Ha, jadi seperti mana kita tahu kurikulum di dan tahfiz ini kita akan belajar dalam bahasa Arab. Ha, jadi bagaimana kita ingin mengajarkan bagaimana kita ingin belajar bahasa Arab jika kita kata uh, keadaan asas yang kita sendiri belum belum kukuh menulisnya, berbicaranya. Ha, jadi benda ini benda-benda penting. Khususnya kepada guru-guru lah. Ha, sebab pedagogi ini satu ilmu. Macam mana kita ingin membuatkan pelajar itu dapat input tersebut. Ha, jadi itu sebagai satu cabaran yang perlu diambil oleh setiap daripada kita untuk kita terus memperkasakan kedua-dua kurikulum ini. Baik, seterusnya kita lihat kepada cabaran yang seterusnya iaitu pelaksanaan kebat kemahiran berfikir aras tinggi dan juga dari sudut profesionalisme keguruan. Pertama kita tengok dari sudut penerapan kebat. Jadi sebagaimana yang kita tahu dalam ilmu agama kita ada perkara-perkara disebut sebagai kota'i Iaitu kita kata perkara-perkara yang tetap yang tidak boleh disentuh Seperti sifat-sifat Tuhan, syurga, neraka dan sebagainya lah Perkara-perkara yang kita kata mungkin akan menyukarkan Belajar dan menyukarkan sedikitlah kepada guru-guru Okey, Bagaimana kita ingin melahirkan satu idea kebat Bagaimana kita melahirkan satu pemikiran yang baru So perkara ini perkara-perkara yang kotak ini Jadi ini merupakan satu cabaran eh, Kepada guru-guru bagaimana kita ingin menerapkan Elemen-elemen kebat ke dalam subjek-subjek agama Dan sebagaimana yang kita tahu Uh, sistem peperiksaan kita sendiri juga pada hari ini lebih cenderungkan kepada kita kata peperiksaan ya walaupun kita sekarang dah ada perkenalkan PBD uh, ujian besar dah dimasukkan tapi kita melihat kepada kita kata pembawakan pemikiran masyarakat kita masih lagi terhad kepada oh kita belajar ni untuk untuk exam dan sebagainya jadi kita takut benda ini tidak menjadikan pembelajaran subjek agama sebagai satu teras dalam kehidupan Ianya hanya menjadi kita kata satu uh, alat untuk kita menghadapi exam. Kita belajar, kita hafal, kemudian kita jawab exam. Nah, jadi ini juga merupakan satu cabaran lah di dalam kita kata uh, pelaksanaan uh, pengajaran atau lebih khusus lagi penerapan kebat dengan aplikasi dan sebagainya dalam subjek agama. Itu yang kita lihat dari sudut penerapan kebat. Ada kita lihat dari sudut kualiti dan profesionalisme guru. Penting untuk kita tahu bahawa guru bukan sekadar mualim. Guru bukan sekadar penyampai ilmu. Tapi guru juga murabi. Guru adalah pembimbing. Guru juga adalah muadib. Guru adalah pendidik. Ini skop mata besar. Kita kata skop yang lebih besar yang perlu kita lihat selaku seorang guru. Kita tidak boleh lihat. Kita tidak boleh melihat. Job skop kerja kita semata-mata untuk kita menyampaikan syllabus. Kita menghabiskan di SKP. Kita menghantarkan buku teks. Tidak. Tapi peranan kita juga untuk kita membimbing jiwa murid. Kita mendidik. Kita membentuk perilaku tingkah laku, peribadi, syaksiah, murid dan sebagainya. Jadi itulah tugas utama yang paling besar. Khususnya buat guru-guru yang mengajar subjek dini dan juga subjek KBT. Sebab mereka inilah guru-guru kita kata yang membawa imej imej agama yang akan melahirkan golongan-golongan agamawan pada pada masa hadapan. Jadi cabaran-cabaran ini, cabaran-cabaran yang kita telah bincangkan selama ini bukanlah satu halangan tapi sebenarnya ialah satu kita kata cabaran kepada kita. Macam mana kita nak menyelesaikan perkara tersebut sebab hidup ini akan saya penuh dengan ujian Persoalannya adalah bagaimana kita menghadapi ujian ujian-ujian tersebut baik secara kesimpulannya apa jua sistem kita apa jua kurikulum ni diperkenalkan tujuan kita hanyalah kita ingin membina syakhsiah unggul untuk masyarakat majmuk kerana apa kerana pada akhirnya tujuan pendidikan kita adalah kita ingin membentuk seorang manusia untuk agama bangsa dan negara jadi antara perkara-perkara yang perlu untuk kita lihat adalah yang pertama kita ingin menangani delinquent. Apakah ini maksudkan dengan delinquent? Delinquent adalah kita kata satu tingkah laku yang tersimpang ataupun kita kata satu gejala sosial, tingkah laku yang tidak bermoral yang berlaku dalam kalangan remaja kita pada hari ini. Nah, jadi pentinglah untuk kita pastikan okay. bagaimana sistem pendidikan kita kita yang ada kita ada sekolah-sekolah yang berbagai, kita ada kurikulum begini, kurikulum tahfiz dan sebagainya bagaimana kurikulum-kurikulum ini bakal melahirkan insan-insan yang bakal mengatasi masalah-masalah kita -masalah, kata gejala-gejala sosial yang sedang berlaku pada hari ini. Khususnya kita melihat kepada kita kata banyaknya kita kata uh, akses-akses kepada perkara-perkara yang tidak sepatutnya kita hidup dalam dunia tanpa sepadan kita boleh buka itu, kita boleh buka ini, kita boleh berhubung dengan orang itu, kita boleh berhubung dengan orang ini nah, jadi bagaimana kita selaku seorang guru kita kata pihak-pihak berkepentingan dalam sistem pendidikan ini untuk kita sama-sama mengambil tenaga bagi kita menangani masalah masalah atau kita sebut juga sebagai delinquent yang berada dalam masyarakat kita. Dan yang kedua, kita ingin membina daya tahan dalam diri anak-anak kita pada hari ini. Sebab kita tahu, zaman sekarang adalah zaman mencabar, bukan zaman yang mudah. Banyak ujian-ujian yang perlu dihadapi. Zaman dahulu berbeza dengan zaman sekarang. Zaman dahulu ujian yang lain, zaman hari ini ujian yang lain. Jadi kita perlu memahami apakah ujian yang dihadapi oleh anak muda hari ini supaya kita dapat sama-sama membantu mereka, untuk mereka membina daya tahan dalam diri mereka untuk mereka ni mempunyai satu pegangan yang kukuh dengan agama yang kukuh untuk mereka bawa kepada masyarakat suatu masa nanti dan akhir-akhir sekali adalah kita ingin memupuk keharmonian dia memupuk keharmonian dalam negara kita kerana kita Malaysia merupakan sebuah masyarakat majmuk jadi insan-insan yang kita lahirkan perlulah insan-insan yang memiliki sifat-sifat penyayang sifat-sifat saling hormat menghormati saling mengasihi dan sebagainya penting untuk kita terapkan dalam jiwa anak-anak kita pada hari ini untuk mereka ini saling menghormati antara satu sama lain walaupun berbeza agama dan juga bangsa. Baik, secara kesimpulannya, sistem pendidikan Islam kita di Malaysia telah dan masih lagi perlu sentiasa melakukan kita kata perubahan, pembaharuan, penambahbaikan demi kita memastikan sistem pendidikan kita sentiasa relevan dan strategik untuk anak-anak kita. Jadi, itu sahaja daripada saya. Pada akhirnya saya serahkan kepada sahabat saya semula iaitu Saudari Lutfiah. Okey, setelah kita lihat cabaran-cabaran yang dihadapi oleh sistem pendidikan Islam, sekarang kita nak masuk pula kepada strategi kelestarian pendidikan Islam di Malaysia. Okey, apa yang kita boleh improve daripada sistem ini? Yang pertama adalah dengan pemantapan latihan keguruan. Okey, guru ni dia adalah nadi kepada sistem. Jadi mereka ini perlu mendapat penekanan tentang pedagogi kebat yang relevan dengan uh, subjek agama. Okay, selain itu, penguasaan bahasa Arab juga sangat penting kepada guru-guru dan mereka perlu diberi kemudahan untuk mengakses kitab Torah secara autentik untuk menjahilkan pemimpin yang kreatif dan kritis dalam menghadapi cabaran kontemporari. Okay. Yang kedua, harmonisasi epistemologi. Okay, kita perlu bergerak daripada sekadar kombinasi subjek kepada integrasi yang sebenar. Okay, ilmu agama dan duniawi Harus disepadukan dalam bahan pengajaran Contohnya mengajar sains Dengan perspektif tauhid Atau ekonomi dengan prinsip syariah Supaya pelajar ni Mereka mempunyai worldview Islam yang holistik okay, Yang ketiga Kita masuk kepada penerapan teknologi beretika okay, Dunia digital ni Dia menawarkan peluang besar Dari e learning Aplikasi Quran Tapi aplikasi-aplikasi uh, ini Perlulah Mengikuti garis panduan etika yang jelas Kemudian penekanan juga kepada adab Dan pengguna, adab penggunaan teknologi dan keselamatan data Sangat penting juga supaya pendidikan Islam ini Dikakal relevan tanpa mengorbankan nilai moral dan akhlak Yang keempat Pengukuhan kerjasama okay. Kita perlu memperkasakan lagi model SABK Dengan menghormati keunikan kurikulum negeri Sambil mengekalkan standar kualiti kebangsaan Okay, kerja sama yang macam melibatkan ulama, kerajaan negeri, KPM dan masyarakat amat diperlukan bagi membina perikemanan seimbang supaya pendidikan Islam ni dia tak terpinggir daripada arus perdana. Okey, yang terakhir pula apa yang kita boleh lakukan dengan memfokuskan kepada kesejahteraan pelajar itu sendiri dengan cara kita mengutamakan pembangunan rohani dan emosi sebagai benteng untuk hadapi tekanan akademik dan krisis identiti melalui program kaunseling, latihan kepimpinan tujuan dia apa? tujuan dia untuk melahirkan pelajar yang semula akademik serta seimbang dari segi spiritual dan sosial Okey, secara keseluruhannya kelima-lima cadangan ni dia membentuk strategi menyeluruh untuk memastikan Pernikahan Islam di Malaysia ini terus relevan, cemerlang Dalam menghadapi cabaran tabat ke-21 Sekian itu sahaja